Tapi ada juga yang kata tak perlu langsung garis panduan. That Muslims know what to do. Saya rasa saya tak selesa dengan pandangan tersebut sebab ya mungkin sebahagian besar daripada kita tahulah kalau pergi contohnya majlis perkahwinan, orang kawan yang beragama lain, what we can do, what we can't do in the church, if they're singing hymns and stuff like that, don't join and all that. But is it wrong to have guidelines so that people, so it's clear? Selamat datang ke episod 143 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Episod kali ini dibawa khas oleh Bursa Gold Dinar, your go-to for gold. Sebab itu agaknya Syaril, di atas meja KS ini ada beberapa gold bar. Gold bar ini adalah daripada simpanan Syaril kalau tak silap saya. Kalau simpanan saya macam ni je lah. Dia nampak macam tu tapi sebenarnya plastik atau kertas saja. Kertas saja. Ada satu just, sebelah Syaril tu. Yeah, just you know. Gold bar. This is what I'm worth. This is all I'm worth. That's a lot. Yeah. That's a lot. Is it? Yeah. Okay. How are your investments going this year? Macam mana pelaburan Syaril? Saya tahu Syaril suka labur dalam aset-aset seperti pasaran saham, equity dan sebagainya. Cuba-cubalah. Cuba-cuba nasib. Is it doing well? It's doing okay. 2025 ni baru mula. It's doing okay. Ada beberapa stock picks yang belum lagi memberi pulangan yang saya harapkan, tetapi saya semakin berusia juga, KJ mempunyai appetite risiko yang sedikit berbeza. Saya dah mula belajar benda yang orang dulu selalu kata just don't try and time the market too much. And actually index funds, iaitu ikut saja. Usually it's a safer bet long term. Saya suka bila Syaril kata ikut cara orang lama. Sebab kalau kita betul-betul ikut cara orang lama, tak main saham pun. Mungkin kalau beli saham pun beli saham yang boleh dikatakan blue chip lah. Yang apa kita tahu bisnes dia ada konsesi kerajaan ataupun ada monopoli dan sebagainya, ataupun cari aset yang boleh dikatakan sebagai aset yang selamat, safe haven assets. Of course gold is one of it. Probably the oldest. The old timers, dia memang akan melabur dalam emas. Waktu saya menjadi pengerusi PUNB yang memberi pinjaman kepada perniagaan kecil dan sederhana, banyak pinjaman yang kita bagi kepada usahawan-usahawan yang ada kedai yang menjual barangan ataupun emas, especially in the East Coast, in the northern parts of Malaysia, where they still feel the value of gold makes more sense than any kind of other investments. Dan ada orang kata sepatutnya kita kembali letakkan 5 hingga 10% daripada portfolio pelaburan kita dalam emas. Okay, Syaril nak kongsi dengan pendengar dan penonton KS, kenapa emas ni satu aset pelaburan yang dikatakan selamat ataupun safe? I guess it's a safe haven asset yang mana dia menjadi hedge kepada keadaan makroekonomi. Andai kata keadaan makroekonomi itu kurang memberikan pulangan untuk aset-aset lain. Misalnya bila kadar faedah sedikit turun ataupun merudum, maka opportunity cost untuk pegang aset seperti emas yang tidak ada kadar faedah, non-interest bearing assets macam emas ni, opportunity cost dia berkurangan. Right? Bila interest rate tinggi, maka kita mungkin akan letak dalam aset-aset yang bagi FD pulangan ataupun dalam bond dan sebagainya. So when the interest rates are a bit more depressed, then you go for sort of non-interest bearing assets macam gold, where there are other reasons to hold
hold it, right? In terms of its history dan sebagainya dari segi safe haven asset. Sekarang ni dengan kemunculan Donald Trump di Amerika Syarikat, bakal mencetuskan perang perdagangan dan sebagainya, saya melihat prospek ataupun fokus ramalan untuk harga emas ni semakin positif mungkin. Sebab macam saya katalah, dalam keadaan di mana risiko geopolitik, risiko untuk melabur dalam aset-aset yang lain semakin meningkat, orang akan pergi ke safe haven asset seperti emas ni. Dan kalau kita tengok, saya difahamkan bahawa bank pusat ataupun central bank negara-negara pun sedang mula mengutip, sedang mengumpul emas. Sebab itu jumlah atau kenaikan harga emas sekarang kita lihat menjadi-jadi. Absolutely. The central bank purchases have exceeded 1,000 tons for the third consecutive year. Yeah. Dan pada suku tahun yang keempat tahun lepas, kalau tak silap saya, permintaan itu sangat tinggi. Mungkin disebabkan dari segi kadar faedah semakin menurun di kebanyakan ekonomi, geopolitical risk yang meningkat dan juga political and economic uncertainty. For first principle, bagi mereka yang mungkin nak cuba belajar asas tanpa kita terlalu mengajar, I guess what we didn't say KJ ialah pegang tunai, pegang cash is not good, because akan sentiasa hilang kepada inflasi. So you have to allocate your wealth somewhere. So RM1 hari ni kemungkinan besar tidak akan bernilai RM1 5 tahun akan datang. The principle of inflation basically lah. So dalam good times you might buy equities, might buy other assets. So gold is a hedge also against inflation. You go to, because it tends to rise in value. Exactly. And it's intrinsic lah. I mean it's one day we might talk about crypto. Sebab crypto has, remember there was that point kan? Why is crypto what is the basis for crypto's valuation? Somebody said gold is the same. It's just exactly metal. It's just a metal. But orang akan kata emas ni pernah ada ribuan tahun punya sejarah. Bitcoin hanya beberapa tahun punya sejarah. But tapi it's just a metal. Konsepnya dari segi spekulasi, kalau kita nak pergi ke arah kripto lah. Anyway, we're not sponsored by a crypto company today. No, but we are very interested in holding gold, and I will be looking. I mean, we don't. Kita bukan penasihat pelaburan, jangan. Kita bukan penasihat pelaburan yang bertauliah, tetapi saya secara peribadi will be looking at diversifying my portfolio, and gold certainly is extremely attractive right now. And speaking of that, it makes it easier for you, sangat mudah untuk anda melabur dalam emas, sebab orang pun tak tahu macam mana saya nak beli emas as part of a portfolio, selain daripada pergi jewelry store and buy a gold pendant. So there's a new app, there's an app out there by Bursa Malaysia called Bursa Gold Dinar. That's right. Yeah, have you downloaded this app? Bursa Gold Dinar. I haven't downloaded this app, but I will after kita punya episode ini. Serendah RM10 Malaysia, anda boleh mula melabur dalam emas. Dan itu bukan hanya itu yang menjadikan Bursa Gold Dinar ini sebagai satu perkara yang menarik. Ia juga satu konsep ataupun satu produk yang mana mungkin bagi setengah pihak, mereka bukan hanya nak melabur tapi dia nak pegang emas itu sendiri. Physical. Tapi kalau satu jongkong emas yang besar, mungkin tak semua yang mudah ada akses kepadanya. Sebab itu ni konsep Bursa Gold Dinar. Jadi dia basically a dinar coin, right? It's a coin. And hanya dengan harga sekarang ni, tak silap saya, bawah RM2,000 dah ada satu, dah boleh pegang satu. Dan kalau anda ingin redeem, nak betul-betul pegang, boleh sahaja. Kalau tidak, pihak Bursa Gold Dinar sendiri akan pegang ataupun pegang aset itu untuk anda. So melalui Bursa Gold Dinar ini, kita boleh beli dinar emas setiap 4.25 gram emas digital untuk dapatkan dinar emas, dinar emas. Dan yang paling best sekali, Syaril, penebusan tunai segera pada bila-bila masa. Right. So kata dah melabur dalam dinar emas ini melalui Bursa Gold Dinar, you can monetize it into cash. Correct. At any bila time. Value naik at dan sebagainya. Dan ini semua patuh syariah, sudah pasti. Pelaburan emas yang melandaskan kepada syariah, urus dan pantau kewajipan zakat anda. Dan the best part of this partnership dengan KS Syaril adalah kita tak sampai sebulan lagi, kita akan menyambut bulan Ramadan. Dan selepas bulan Ramadan, sudah pasti pada bulan Syawal, sambutan Hari Raya Aidilfitri dan sebagainya, seperti biasa,
Syaril akan bagi kita semua duit raya, tetapi kali ini mungkin Syaril akan bagi kita melalui bursa dinar emas. Ya, betul. Kalau kita masing-masing dalam KS ni boleh download app tersebut, aplikasi tersebut, kalaulah datang ilham untuk saya memberi duit raya kepada staff KS melalui Amin. staff. Saya pun staff. Kepada duit raya tu tak semestinya boleh hanya datang melalui paket, tak semestinya menggunakan e-duit raya seperti yang lain, tapi kenapa tidak bagi duit raya melalui bursa gold dinar ini, sebab boleh transfer. Boleh transfer. Dia bukan semata-mata kita yang melabur, boleh kirim emas kepada yang tersayang melalui telefon anda saja. Oh wow. Yeah, so you can transfer that. Promosi ini bermula pada 13 hari bulan Februari sehingga 31 hari bulan Mei tahun ini. Panjang ya. Dan seperti biasa tertakluk kepada terma dan syarat. Okey KJ, kita mulakan episod kita berbincang beberapa topik-topik yang menarik. Kita ada sesi kena soal pada episod yang lepas ataupun episod pertama. Saya nampak maklum balas yang rata-rata agak positif, tapi kita juga kekalkan kita punya produk asas, iaitu podcast sekali seminggu mungkin yang lebih fokus kepada isu-isu topikal yang sedang berlaku. Betul. Dan isu topikal yang sebenarnya dah berlarutan pada satu tempoh yang agak lama ialah soal kenaikan tarif elektrik industri ataupun kenaikan tarif elektrik dahululah. Sebab PMX pada awal bulan Februari menyatakan bahawa tarif elektrik perlu dinaikkan pada separuh kedua tahun ini. Ini adalah sebenarnya kenyataan yang mengesahkan apa yang berlaku pada lewat 2024 apabila TNB mengeluarkan satu kenyataan dan pengumuman yang waktu itu dikatakan terlalu awal, pramatang, dan butirannya belum lengkap. Sekarang ini butirannya mula sedikit sebanyak menyerlah, iaitu susulan kenyataan PM pada awal bulan ini memberi jaminan bahawa kenaikan tarif elektrik walaupun ada, tidak akan membebankan komuniti perniagaan selain daripada 85% isi rumah yang juga akan terus mendapat subsidi. Jadi sekali lagi T15 yang akan mengalami kenaikan tarif tersebut. Jumlahnya, kuantumnya belum lagi dimuktamadkan, tapi PMX menafikan bahawa ia adalah sebanyak 14% seperti yang diwar-warkan sebelum ini. KJ, saya fikir mungkin secara ringkas kena kita bincang soal apakah insentif based regulation ataupun IBR yang digunakan, apakah formula yang digunakan bila mana Malaysia ni menetapkan tarif. Sebab kita punya tarif elektrik ni satu sistem dan mekanisme yang berbeza daripada negara-negara lain yang mungkin lebih bebas pasarannya. Di Malaysia basically lah, tanpa terlalu rumit kan KJ, basically setiap 3 ke 5 tahun kerajaan akan tetapkan melalui Suruhanjaya Tenaga dan juga dengan kelulusan kabinet. KJ pernah berada dalam kabinet, boleh sahkan apakah jumlah tarif asas, barangkali base tarif. So base tarif ialah angka pertama, kemudian ada formula-formula lain untuk pastikan bahawa mengikut keadaan semasa setiap 6 bulan apakah ada surcharge ataupun ada rebate. So ada base tarif and then tengok keadaan, looking backwards the last 6 months, if fuel cost terlalu tinggi then maybe there's a surcharge. Kalau fuel cost merendah, maka ada rebate untuk kurangkan the actual tariff that you pay throughout that regulatory period, that RP itulah yang ditetapkan. Dan satu lagi point untuk makluman pendengar dan penonton yang mungkin kurang mahir ataupun kurang tahu, secara asasnya TNB tidak boleh membuat keuntungan yang luar biasa sebab there is they make a fixed return percentage wise on their regulated asset. Jadi kalau TNB untung besar itu, mungkin dari segi angkanya kita kena bincang selepas ini sebab optiknya bagaimana. Tetapi pada asasnya TNB tak boleh buat keuntungan luar biasa daripada the regulated business. The non-regulated business dia orang kat luar Malaysia, business mereka di renewable energy, tenaga boleh baru, yang itu tidak regulated, that is fine. So kena tengok juga bila kita cakap TNB ni untung besar, berapa banyak untungnya daripada yang di luar daripada the regulated area of their activities, to be fair. So itu makronya KJ. But I guess optik dia, bila kita tengok TNB untung bilion-bilion, kemudian Singapura jatuhkan tarif, turunkan tarif mereka, bagaimana sesebuah kerajaan nak komunikasikan bahawa perkara ini adalah benda yang perlu? Sebab itu hujah PMX. Mungkin KJ nak jelaskan berdasarkan pengalaman juga sebelum-sebelum ini.
Well, ini adalah untuk memastikan bahawa kedudukan fiskal kerajaan sebenarnya terlindung. Ini bukan sangat soal TNB punya keuntungan, sebab seperti mana yang Syaril kata tadi, sekiranya melalui formula cost pass-through, kalau nak dikekalkan harga elektrik pada harga yang sedia ada untuk sebahagian besar daripada pengguna, somebody has to pay for it lah. Dan dalam konteks ini kerajaan kena bayar. Dan tahun ini adalah tahun di mana kita melihat ada usaha yang serius di pihak kerajaan untuk memastikan bahawa keputusan untuk menjamin satu kedudukan fiskal yang lebih bertanggungjawab, yang lebih berdisiplin dapat dilaksanakan. Sebab itu banyak keputusan besar soal tarif elektrisiti, soal subsidi ataupun penyasaran subsidi untuk petrol RON 95 akan dibuat pada tahun ini. Jadi apa yang kita tahu adalah kerajaan telah pun umumkan bahawa untuk sebahagian daripada pengguna, iaitu pengguna komersial, memang akan ada kenaikan tarif elektrisiti. Kita tak tahu detail lagi, tetapi itulah perkara yang telah pun disahkan oleh kerajaan. Satu lagi perkara yang telah pun disahkan oleh kerajaan adalah pengguna di peringkat isi rumah 85% akan terus diberikan subsidi. So secara langsung bil subsidi kerajaan akan kurang sebab kerajaan tak perlu lagi memberi subsidi kepada 15% isi rumah dan juga subsidi kepada sektor industri dan juga sektor perniagaan. Cuma soalan yang sedang berlega di kalangan orang ramai adalah, yes, kita akui dan kita faham bahawa 85% daripada household users tidak akan terkesan dari segi kenaikan tarif elektrik ini. Tetapi orang ramai sudah mula tanya, adakah kenaikan yang akan ditanggung oleh industri dan juga perniagaan akan memberi kesan knock-on effect, ya, kesan domino, kesan berganda kepada orang ramai dari segi pengguna dan juga kepada ekonomi secara keseluruhannya. Itu yang menjadi persoalan sekarang ini. Kerajaan memberi jaminan bahawa kesan inflasi ataupun kesan kepada harga-harga barang, kesan kepada harga perkhidmatan dan barangan itu tidak terlalu membebankan, tetapi kita masih lagi belum tahu sama ada ramalan itu tepat ataupun tidak, sebab sangat susah untuk kita pantau. Kerajaan susah untuk pantau bagaimana sebuah perniagaan itu akan pass the cost to the consumers. In fact, it's very difficult to detect that lah. Dan ada kalanya akan ada pihak yang sengaja menggunakan ia sebagai alasan untuk naikkan harga. Saya fikir KJ, ini satu cabaran bagi sesiapa yang jadi kerajaan sebab it's the subsidy bill needs to go down. Jadi kita semua boleh terima tu. Perbelanjaan subsidi yang terlalu besar tidak bagus untuk sustainability, kelestarian keadaan fiskal negara. Cabarannya adalah bagaimana pastikan naratif itu orang boleh telan, orang boleh terima. Dan saya dah tengok beberapa kali cubaan-cubaan untuk memberikan beberapa hujah. Contohnya, akhirnya apabila TNB ada untung, maka yang pegang saham TNB adalah GLC, iaitu rakyat. So ada cubaan hujah itu. Setakat ini saya tengok benda itu tak melekat. Dan bukan hanya pentadbiran ini cuba gunakan alasan itu atau hujah itulah. Tapi pentadbiran lain pun saya tengok susah untuk orang merasakan, okey, saya boleh terima kenaikan harga sebab akhirnya saya dapat balik. Itu adalah hujah teoretikal yang sukar untuk diterima. Dia bukan hanya teoretikal, serius. Sebab kalau dia faham itu pun, kalau dia faham bahawa konsep KWSP itu, dia dapat sebab PNB, mungkin dari segi disposable income dia, kesan kepada pendapatan dia, kesan bil elektrik yang lebih tinggi ataupun kesan harga barang yang lebih tinggi disebabkan
bil ataupun disebabkan harga elektrik yang lebih tinggi adalah lebih daripada pulangan dividen yang dia akan dapat dalam sama ada dalam amanah saham ke dalam KWSP. So mereka pun yang tahu tentang benda ni sudah pun buat kiraan dalam kepala dia. Dia kata okay, tetapi saya punya exposure bukannya saya big shareholder of TNB pun. Saya shareholder of TNB melalui ASB melalui KWSP. So but the bill, I'm paying for the bill. Exactly. Electricity bill. So basically kenapa saya bangkitkan perkara itu, pada pandangan saya, sebab sebahagian daripada perkara ini soal naratif dan komunikasi, saya tidak akan mengutamakan hujah itu. Sebaliknya, lebih kepada memikirkan bagaimana sentiasa bila ada kesan kenaikan harga itu, saya boleh jelaskan dengan lebih agresif dan aktif apakah yang kerajaan akan guna segala macam keuntungan ataupun kekurangan perbelanjaan itu digunakan untuk apa. And I feel dalam tempoh 2 tahun kerajaan ini memerintah, komunikasi yang itu masih kurang lagi jelas. Dia banyak retorika tentang kita ambil daripada maha kaya, kita tak apa kita nak subsidi orang kaya. Saya boleh faham part tu, tapi in the end untuk orang kebanyakan pun, bila mereka terpaksa menanggung sebahagian daripada kos ini, apa sebenarnya dia orang dapat balik? Yang itu belum lagi lengkap komunikasi itu. Adakah soal sekolah, adakah soal infrastruktur, adakah soal jalan kampung dan sebagainya. Kalau ingat pada pentadbiran dulu, zaman terutamanya Penggal Pertama Datuk Najib, dia banyak menceritakan berapa banyak kilometer jalan yang telah dibina, berapa banyak sekolah yang telah dibina. Maka apabila bercakap tentang GST, sebab GST waktu tu adalah the biggest thing yang menaikkan harga, adalah story. Orang percaya tak percaya, sebab hal lain mungkin dia tak percaya, tetapi ada strategi komunikasi yang jelas di situ. Di sini saya nampak belum lagi ada. So itu cadangan saya lah. Itu kalau dia terhad kepada kelemahan komunikasi saja. Tetapi yang lebih mendalam adalah sebenarnya kita kena tanya soalan, apa yang penjimatan ini digunakan. Itulah penjimatan. Dia lebih substantively where, not just the comms. Dia bukan soal comms, sebab kita nak kena tahu juga kalau ada penjimatan X tahun ini, contoh ada penjimatan 20 bilion, katalah 20 bilion tahun ini kan. 20 bilion itu earmark untuk apa? Yes. That's what we want to know. And then dalam kerajaan memaklumkan ia dikenal pasti untuk ini, dia kena justify why untuk ini. Kan? So saya bagi contoh lah yang mudah difaham dan sangat topikal. Kalau kita dapat penjimatan, katalah sebagai contoh 20 bilion daripada beberapa penyarasan subsidi, sama ada petrol, diesel, elektrik dan sebagainya, dan immediately 20 bilion atau sebahagian besar daripada 20 bilion itu allocated kepada Kementerian Kesihatan sebagai contoh, untuk memastikan bahawa semua klinik kesihatan, all these doctors yang resigning, you can stop part of that. Then it's immediate, orang nampak, dan nampak bukan hanya soal isu komunikasi tetapi isu keutamaan, prioritization. You went straight for the pain point. You went straight for what people are talking about. And I like what you say, just about what you just said, go straight to the other point, which is the prioritization of this government. Dari segi dasarnya tak jelas lah. Sebab what are you going to spend the money on? Sebab bila you make that decision, maka anda sendiri akan mengiklankan inilah senarai keutamaan saya. So to your point, the substantive point of where government is prioritizing isn't yet jelas, right? So ini mungkin satu ketika untuk pentadbiran memikirkan apakah keutamaan yang hendak kita buat dan juga komunikasikan kepada rakyat. Sebab ini baru ni, belum lagi RON 95 dan sebagainya. So elok Syaril sebut RON 95 sebab ini betul-betul akan uji this concept of the knock-on effect lah. Dan dalam media sosial ada yang orang kata domino effect. Domino effect ini adalah kesan, how do you describe this in Malay? Kesan, bukan kesan sampingan, knock-on effect lah. Kesan domino. Kalau setakat cakap kesan domino, I could have said the same thing lah. Buat apa lah Bobby ni? Aduh, cakaplah kesan Pizza Hut ke benda. Kesan rantaian. That's better. Kesan rantaian. Well done, Iman. Kesan rantaian. You should have worked dengan utusan Bobby. So the knock-on effect, maknanya harga bahan api naik, sama ada elektrik ataupun minyak, petrol, dan harga benda-benda lain naik dalam rantaian dia. So
ini menjadi kebimbangan utama rakyat sekarang ni, Syarif. Bahawa dia kata okeylah, kita faham bahawa you nak naikkan petrol, you nak naikkan api dan maha kaya saja, tetapi sebenarnya kita yang marahan ni kita juga akan kena, sebab akan ada kesan domino ataupun knock on effect. Is this something that the government just has to accept? So, saya of course rasa ada mitigation lah, sumbangan tunai rahmah dan sebagainya, tetapi there will be inflation. That's where inflasi tu saya rasa dia kena akui akan berlaku. Jangan jadi macam dulu GST boleh mengurangkan harga barang, ada orang cakap awal-awal cakap memang akan naik, tetapi inilah pengorbanan yang perlu dibuat bersama, bla bla bla. Saya rasa yang itu juga salah satu lagi naratif dan hujah yang saya nampak pentadbiran ni belum lagi cuba buat. Dia cuba bagi tahu kepada rakyat kebanyakan bahawa maha kaya yang akan bayar, tapi ada juga peluang untuk katakan setelah bertahun-tahun kita tangguh keputusan-keputusan sukar seperti mengurangkan subsidi ini, sekarang ni masanya pentadbiran ni berani buat perkara, dan saya sarankan kepada seluruh rakyat Malaysia bersama dalam this journey, perjalanan ini, untuk supaya kita boleh belanja kepada keutamaan-keutamaan yang lebih penting. So that comms is not there, and that rhetoric daripada PMX is not there, which I think he can do if he wanted to, instead of just going after maha kaya, make this a national project. Ya, so saya setuju, dan saya rasa ada beberapa kementerian yang tugas dia agak berat lah pada tahun ini. Contoh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, they are going to have to monitor very closely. Sekiranya boleh kesan apa-apa tindakan profiteering yang datang daripada kenaikan harga minyak dan juga harga elektrik ini, sebab ini menjadi kebimbangan orang ramai. But back to your point, whether dari segi naratif dia, kerajaan boleh mengajak rakyat untuk bersama dalam satu tempoh yang agak sukar ini, boleh, cuma dengan syarat itulah, penjimatan ini akan digunakan untuk keutamaan tertentu. Dan saya rasa rakyat pun seperti biasalah, mereka nak melihat some peace offering lah from the government. Of course. Not just cash transfer, tetapi what are you going to sacrifice? Right. Our ministers going to sacrifice their free petrol, their free toll, they pay the allowances and things like that. I mean, of course, if you add it up, it's not going to be much compared to the subsidy savings. Tetapi dia nak tengok yang bersama-sama lah. Bukan rakyat saja yang pun tanggung beban tersebut. Absolutely. Okay, kita akan break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 143 Keluar Sekejap yang dibawakan khas oleh Bursa Gold Dinar. Bila ada Bursa Gold Dinar ni, dia mengingatkan kita bahawa Bursa Malaysia ni bukan semata-mata satu stock exchange, tapi juga merupakan satu perniagaan ataupun satu entiti sendiri. Dan selain daripada Bursa Gold Dinar, ada juga satu lagi entiti yang saya dimaklumkan KJ, BR Capital, yang membantu syarikat PKS untuk buat debt fundraising. So ini salah satu pembaharuan dan kepelbagaian revenue stream bursa sendiri. So anyway, back to our main product yang kita partner dengan Bursa Malaysia pada kali ini, Bursa Gold Dinar. Untuk mengingatkan penonton dan pendengar Keluar Sekejap, anda boleh dapatkan percuma 0.03 gram emas percuma kalau gunakan kod BGDXKS dengan minimum pelaburan RM100 terhad untuk pengguna baru sahaja. Bursa Gold Dinar, your go-to for gold. Dan tempoh untuk kempen kita ni pada 13 Februari sampailah ke 31 Mei 2025. Sejak 10 tahun yang lepas, harga emas dah naik 188%. The last 10 years. Last 6 months,
15.8%. Wow. Hampir 16%. So beats a lot of beats a lot of other assets. A lot of other assets, a lot of indices. Yeah. Indices. So yes. I think especially seperti mana yang saya sebutkan tadi, dengan ketidaktentuan polisi, dengan kenyataan-kenyataan yang terus dikeluarkan oleh Presiden Trump ini, kita akan bincang nanti. Yang kita akan bincang nanti. Gold is ada hujah untuk pergi kepada safe haven asset. Trump is gold friendly. Selagi ada Trump, gold akan semakin kukuh. Okay. Sekali lagi, kita tak memberi nasihat, anda buatlah kajian analisa sendiri, tapi ada hujah. Ada hujah. Kita memberi pandangan dan juga memberi fakta apa yang sedang berlaku, analisa pada yang adil. Harga emas semakin meningkat. Memang itu adalah fakta yang tak boleh dinafikan. Rebutlah peluang sehingga 31 bulan Mei dengan kod apa tadi? Kod BGDXKS. Betul. Dengan pelaburan minimum RM100 Malaysia melalui app Bursa Gold Dina, your go-to for gold, anda akan dapat 0.03 gram emas tambahan percuma dengan menggunakan kod tadi, iaitu BGDXKS. That's right. Go for it. Okay. Apa lagi topik yang kita nak bincang ini, Syarian? Satu lagi isu yang telah pun berlega beberapa ketika, soal perolehan 28 helikopter secara pajakan, dan isu ni dia timbul yang paling mutakhir disebabkan sewaktu perbahasan di musim parlimen ini. Musim parlimen kali ni agak tak banyak berita yang terlalu besar, KJ. Saya tak tahu kalau KJ setuju ke tidak. There are few issues, tapi there's not many yang talking point macam mungkin sitting-sitting yang dahulu. Tapi salah satu yang sedikit meletup apabila Ketua Pembangkang sendiri membangkitkanlah isu perolehan 28 helikopter secara pajakan yang diterima oleh Westar. KJ mungkin boleh berikan penjelasan ataupun pandangan dan kita boleh bincang. Ya, so sebagai latar belakang dan sebagai penjelasan ataupun explainer yang mudah, kerajaan sekarang ini memerlukan helikopter. Banyak helikopter kita sudah pun usang dan tak cukup, ya. Dan kita perlukan helikopter bukan hanya untuk tentera, tetapi untuk pelbagai agensi, ya. Yang pakai helikopter ni bukan hanya Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM saja, tapi TLDM pun pakai helikopter, PDRM pun pakai helikopter, APMM Maritime pun pakai helikopter, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia pun pakai helikopter. So dia adalah keperluan multi agency keperluan. Dan biasanya sebelum ini kebiasaannya, bukan kita tak pernah buat leasing, tetapi kebiasaannya kita beli helikopter. Dan setiap agensi akan beli helikopter lah, sama ada beli melalui Eurocopter ataupun Leonardo. Ini dua syarikat, ataupun Sikorsky, beberapa syarikat yang saya sebutkan tadi. Leonardo ni dulu dikenali sebagai Agusta-Westland. So ini antara jenama-jenama pilihan lah yang pernah dibeli oleh agensi-agensi kerajaan di Malaysia maupun di negara-negara lain. So dalam deal yang ataupun dalam perjanjian yang terkini ini yang telah pun dilaksanakan oleh UKAS, Unit Kerjasama Awam Swasta. So dalam kerajaan ni kalau nak buat privatisation, penswastaan, nak buat sewaan ataupun leasing, dia kena melalui sebuah agensi yang dinamakan sebagai UKAS yang terletak di Jabatan Perdana Menteri. So UKAS telah membuat keputusan bahawa kerajaan akan lease 28 buah helikopter selama 15 tahun. 28 buah helikopter selama 15 tahun, dan jumlah leasing agreement ini adalah 16.5 bilion ringgit Malaysia. Banyak. So kalau kita bahagikan jumlah dengan bilangan helikopter, ia bermakna bahawa sebuah helikopter itu adalah harga 590 juta ringgit, ya, per unit. Betul ya? Per unit. That's the unit cost of the helicopter. Dan helikopter ini akan diagihkan kepada beberapa agensi. So 12 kepada TUDM, Air Force kita, 2 kepada Navy kita, 7 kepada polis dan lain-lain lah. APMM pun akan dapat, Bomber pun akan dapat juga. So sekarang ini helikopter ini ataupun
perjanjian ini telah pun dibuat bersama dengan syarikat Westar Aviation Services Sdn Bhd ataupun Westar. Dan Westar akan akan beli 28 helikopter dan akan sewakan balik kepada kerajaan. Dah ada beberapa perjanjian dengan syarikat-syarikat termasuk Westar juga. Sebagai contoh, Westar sudah pun memberi 4 helikopter kepada TUDM di bawah satu kontrak 3 tahun yang lepas, dan helikopter-helikopter ini sedang pun diterbang daripada pangkalan TUDM, pangkalan udara TUDM di Butterworth, Pulau Pinang, dan saya difahamkan bahawa it has a asset readiness rate of 90%. Maksudnya at any one time hanya 10% saja daripada aset tidak boleh diterbang. Dan Westar pun buat leasing bukan hanya dengan kerajaan, tapi Petronas juga banyak sewa helikopter daripada Westar untuk tujuan nak pergi balik hantar ke kru ke oil platform ataupun pelantar minyak. So sekarang ini adalah soalan yang dibangkitkan adalah sama ada kos ini adalah kos yang munasabah ataupun tidak. Sebab ada beberapa kritikan termasuk daripada pembangkang dan lain-lain juga yang mengatakan bahawa kos yang telah pun ditetapkan itu adalah terlalu tinggi. Disebabkan kalau kita workout, yang saya workout tadi, kos hampir lebih daripada 500 juta setiap helikopter itu agak tinggi berbanding dengan kos kalau kita beli hanya satu helikopter saja. Dan ada yang buat kiraan berdasarkan kepada perolehan tahun-tahun dulu, di mana kita telah beli EC-725 Eurocopter Cougar dan buat kiraan dan dapati bahawa kiraan termasuklah penyelenggaraan adalah lagi rendah daripada kos yang ditawarkan oleh Westar. Tetapi kalau kita nak berlaku adil kepada deal ini, Syaril, ada beberapa perkara yang saya sendiri telah pun melihat bahawa ini bukannya kita beli helikopter, jadi dia tak boleh buat perbandingan apple to apple lah. Ini kita tak boleh ambil harga sewaan Westar dengan harga per unit kalau kita nak beli daripada tapi Leonardo. Mungkin that's the point, no? Kenapa kita pilih pajakan dan bukan pembelian. So memang tak boleh compare apple to apple, but why are we not taking the apple? Why are we taking orange? Because of the plugins. Okay. Because of the add-ons. Yeah, so itu yang saya nak sebut. Sebab kalau kita beli satu unit helikopter pada harga yang jauh lebih kecil daripada harga per unit yang ada di bawah perjanjian leasing ini, itu tak termasuk spare parts, itu tak termasuk penyelenggaraan, itu tak termasuk insurance, segala benda lah. So ini yang kita nak cuba faham, sama ada add-ons ini adalah munasabah untuk memastikan, untuk justify lah harga yang dibayar oleh kerajaan melalui sewaan ini. Sebagai contoh, ya, pertamanya maintenance cost, segalanya adalah ditanggung oleh Westar selama 15 tahun, jadi tak perlu maintenance. Kedua, spare part cost, jadi this covers all procurement of spare parts, termasuk sistem subscription cost. Sebab helikopter ni dia bukan hanya alat ganti fizikal, dia juga adalah dari segi dia punya sistem, dari segi subscription to the software dan sebagainya. Dan yang paling saya nampak agak tinggi komitmen yang diberi oleh Westar adalah tahap kesiapsiagaan. Westar guarantees 85% serviceability for all helicopters at all times. That means 85% of the assets are flying and nothing less than that. Then is that particularly high by industry standards? That's quite high. Yeah, dalam keadaan kalau beli dan kita pegang aset tu, the serviceability will be low because your budget to have the spare parts on standby will be much lower. Yeah, so biasanya serviceability will be lower than 60%. Disebabkan tak ada duit, tak ada budget untuk spare part, tak ada delivery schedule untuk alat ganti dan sebagainya. So they're giving a guarantee of 85%. Not just that, kalau dia tak dapat maintain 85% tahap kesiapsiagaan, it will result in fines, akan didenda sebanyak hampir RM80,000 setiap helikopter as per the standard leasing practices. Dan dia juga meliputi satu program subscription base kepada Leonardo yang dikenali sebagai Power by the Hour Cost. Maknanya
bila dah subscribe kepada program ni dengan Leonardo is the helicopter manufacturer. Leonardo mesti jamin spare part delivery within 72 hours. So apa-apa spare part, kalau ada apa-apa repair yang diperlukan, Leonardo mestilah hantar benda alat ganti itu kepada Westar dalam tempoh 72%. The normal serviceability rate of, as I said, Air Force right now is about 60%. That means 6 out of 10 helicopters are operational at any one time. So apa yang Westar kata is that almost 9 helicopters akan operational at any one time. Selain daripada itu, ada juga komitmen daripada Westar untuk bayar supaya pilot-pilot yang perlu convert dia punya rating daripada helikopter jenis lain kepada helikopter jenis Leonardo ini dapat dibuat dan ditanggung oleh Westar sendiri, dan dia akan tanggung kos latihan untuk pilot ini selama 15 tahun. Dan the last two things yang saya perlu highlight so that pendengar kita tahu bahawa these are the add-ons, selain daripada itu, biasanya kalau kerajaan beli aset macam helikopter ni, nobody will insure it lah, because these are for tactical purposes. So normally government purchase helicopters or jet planes are not insured. Now this one, oleh kerana Westar memiliki aset tersebut, they are insured and the premiums are borne by Westar. Dan last kali mungkin nak sentuh adalah komitmen daripada Westar untuk memastikan bahawa ada regional MRO lah, Maintenance, Repair and Training Center untuk Leonardo Helicopters dalam tempoh masa 6 tahun mestilah dibina di Malaysia. So those are the add-ons. Jadi KJ dah jelaskan kalau kita nak ambil perspektif yang positif, right? Itu cara untuk kita memahami kenapa pajakan satu option yang lebih baik daripada membeli. Tapi isunya KJ, apa yang KJ telah jelaskan ada conceptual arguments, right? Tidak ada angka-angka yang terlalu jelas untuk membandingkan antara apple dan orange tersebut. Dan di sinilah saya rasa kita perlu bincang soal pertama, dia apa yang kita jelaskan tu macam mungkin untuk pendengar dia fikir macam kita sewa kereta versus kita beli kereta lah. Kalau sewa kereta akan ada peluang ataupun kemudahan untuk repair, semua maintenance semua di cover oleh yang kita sewa dari mereka tersebut. Tapi masih lagi ramai akan ada hujah lebih baik untuk saya beli kereta tersebut sebab saya boleh tahu apakah jumlah maintenance yang saya nak belanja, apa yang saya boleh jaga kereta tersebut, apa yang saya belanja itu saya sanggup belanja sebab itu kereta saya. Berbanding daripada kalau saya sewa, mungkin saya akan maintenance tersebut akan banyak ataupun sengaja banyak. Itu pun satu perkara yang perlu kita bandingkan. Okey, itu contoh mudah lah untuk bandingkan antara sewa dan beli ni. Tapi isu dia dalam konteks ni saya rasa KJ ialah bila kita membaca hujah misalnya daripada Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin, dia beri contoh bahawa Poland telah membeli 32 AW149, helikopter AW149. Mungkin you know more about that particular brand of helicopters, but 32 helicopters lah for approximately $2 billion, lebih kurang 9 bilion ringgit. Yang jumlah helikopter lebih banyak daripada 28 kita dan jumlahnya 9 bilion lebih kecil daripada 16.5 bilion yang terpaksa kita bayar pajakan tersebut. Jumlah beza tu, delta itu agak besar kalau kita bandingkan satu-satu lah. Apa yang KJ sebutkan tadi adalah antara add-ons yang sudah tentu ada nilai. Apakah nilai itu yang saya rasa kerajaan perlu telus untuk ceritakan? Because KJ waktu 5G misalnya, macam-macam dia orang persoalkan. Adakah wajar Ericsson yang dapat? Adakah bidding itu kompetitif atau tidak? Jadi satu ialah what is the comparison, the quantitative comparison yang anda boleh jelaskan sama ada pada PAC dan kepada awam untuk kita faham kenapa you pilih yang ini. Kedua ialah proses itu sendiri. Macam saya dah terlajak sebut soal 5G kan. PMX kata ada RFP. Maknanya dia bukan direct award lah, bukan direct nego kepada Westar. Pun proses kompetitif bidding ataupun RFP itu perlu diperjelaskan. Apakah hujah-hujah meletakkan syarat-syarat tertentu? Sebab tanpa saya merujuk khusus pada kes ni, secara umumnya KJ pun boleh sahkan, RFP ni boleh disusun dan boleh dibuat dengan cara di mana hanya satu syarikat saja yang jelas boleh layak. I'm not saying it happen here,
Saya tak boleh confirm ataupun menafikan benda tu. Bahawa kadang-kadang perkara itu pernah berlaku. Yeah. But my point is, I'm not saying it happen here pun. Maybe tak ada pun. Tetapi sekali lagi saya ulang, bila kita cakap tentang 5G dulu, macam-macam dipersoalkan apakah proses itu open dan kompetitif atau tidak. Do the same here because the amount here is big. 16.5 billion is not small. Dan ketiga, yang ini sedikit delicate lah, sedikit sensitif. Dah ada, dan bukannya saya yang sebut, tapi orang-orang dan laporan-laporan berita pun ada sebut bahawa apabila PMX gemar menyebut maha kaya, tetapi apabila perkara ini dapat kepada syarikat dan individu yang mungkin ada meritnya, tetapi juga dilihat rapat dengan PMX, yang juga sedia maklum orang ceritakan dan juga dilaporkan di media pernah membantu beri helikopter kepada PMX waktu kempen pilihan raya 2022. What do you expect people to? Of course people will wonder, right? So sekali lagi, saya bukan kata ada benda yang salah di sini, tetapi it looks funny. And when it looks funny, maka lebih pentinglah anda menjelaskan proses itu terus. Lebih pentinglah anda menjelaskan comparison kenapa ini lebih baik daripada membeli. So I think that's where again, the communications has to be more aggressive dan tidak hanya menolak tepi sebarang persoalan yang muncul, sebab ini adalah persoalan yang saya rasa adil untuk dibangkitkan. Saya rasa poin-poin yang dibangkitkan oleh Syahril tu fair dan perlu penjelasan yang lebih lanjut. Saya difahamkan mungkin isu ni akan dibawa ke Jawatankuasa Kira-kira Wang Negara untuk penjelasan yang lebih lanjut. Tetapi mungkin ada beberapa maklum balas daripada saya. Bukan saya nak jawab bagi pihak kerajaan, tetapi apa yang saya rasa patut dibuat. Yang pertamanya adalah, let me take the sensitive point at the end tu. Yang itu saya rasa apa yang saya tahulah. Apa yang saya tahu adalah Westar sebagai syarikat yang sentiasa sewa helikopter ataupun pesawat mereka kepada syarikat-syarikat korporat, tokoh-tokoh korporat, politician dan sebagainya. What I know is that they are equal opportunity leases of helicopters lah. Kalau kita ambil flight manifest Westar punya helikopter tu, I think you'll find quite a lot of people, of our people there. Fair point, sure. So you know, I think Tan Sri Syed Azman is a friend to everyone. Yeah, I mean he's a good businessman. Tetapi saya rasa point tu mudah lah untuk dijawab. Tapi we should be honest about it lah. Dan kata bahawa ramai politician pernah naik helikopter ataupun pesawat Westar. That's fine. One. Secondly, I think point berkenaan dengan proses dan juga point berkenaan dengan detail ni sangat penting. Dan saya setuju dengan Syahril, apa yang patut dijawab oleh kerajaan, UKAS, JPM, saya tak pasti siapa menteri yang jawab bagi pihak UKAS di Parlimen, kalau bukan Perdana Menteri sendiri. Madi tahu tak siapa yang jawab bagi pihak UKAS? Okey, siapa-siapalah yang menjawab bagi pihak UKAS. Dia kena, macam saya katalah, kalau dah ada contoh pembelian helikopter yang sama daripada Leonardo, daripada negara lain, pada harga tertentu, dibanding dengan harga yang dibayar oleh kerajaan melalui sewaan pajakan yang dibuat melalui syarikat Westar, then kerajaan kena jelaskan bahawa delta ataupun perbezaan harga itu datang sebab maintenance anggarannya adalah X billion. Spare part maintenance dia adalah X billion. Dia berdasarkan andaian lah. Betul. Saya rasa dia tak boleh secara tepat kata this amount of spare parts, but generally speaking, industry-wide wear and tear, this is what it would be. That's fair kan? I mean, you know, that's what we want. You were in the corporate sector before. Industry-wide assumption of wear and tear over 15 years. This is how much it will cost. And that's why it comes up to this amount. The serviceability guarantee, kalau 85%. What is the dollar value? What is the dollar value? How much spare parts do you have to have in your inventory? How much technicians do you have? There's a certain ratio, Syahril, for technicians per helicopter that has to be on the books at any one time. Maknanya untuk dia sebuah helikopter tu, dia ada on the book. Dia mesti ada seorang technician yang sentiasa ada pada nisbah tertentu. So dia kena tunjuklah bahawa untuk beberapa buah helikopter yang 28 helikopter yang dibeli itu, kali berapa technician
ataupun jurutera yang mesti ada pada bila-bila waktu dan masa. I think that's what you want, That's kan? what you want, yeah. And I like to think benda ni dah dibuat. So it's not you have to do now. Benda ni bila UCAS buat keputusan ni, of course dia dah buat perbandingan. I like to think so. So really dia bukan kena buat kerja baru. Benda yang sedia ada, just figure out what can you make public. Including benda-benda macam insurance premium. Benda tu dah tahu. So boleh ceritakan benda tu. Ya? Dan mungkin syarikat tidak mahu mendedahkan dia punya margin, that's fine. Tetapi saya rasa rakyat dan juga penonton pendengar KS, kita faham bahawa margin yang munasabah itu okey lah. Kalau sekiranya, I mean that's business, right? Business. Betul. So saya rasa benda ni kita harap melalui penjelasan anda tahu bahawa yes, there are add-ons, tetapi apa yang Syaril sebutkan tadi, kita harap bahawa add-ons itu ataupun perkhidmatan tambahan yang datang daripada syarikat Westar dalam perjanjian pajakan ini boleh dijelaskan dengan lebih lanjut supaya rakyat faham dan selesa dan terima terma-terma yang dibuat oleh kerajaan. Betul. Ya. Okey. Satu lagi topik je. Yang juga sudah berlalutan. Yes. Garis panduan buat umat Islam. Garis panduan apa? Garis panduan bagaimana menghadiri sebarang penganjuran majlis di rumah ibadat selain daripada Islam. Jadi perkara ini muncul mungkin ada kaitan dengan apabila Menteri yang berhormat Menteri Ngakomeng telah pun isunya bangkit pada bulan 12 tempoh hari Christmas, dan kita pernah bincang perkara tersebut. Maka antara salah satu respon yang muncul ialah Menteri DJPM Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar memaklumkan bahawa JAKIM sedang memuktamadkan satu garis panduan khusus berkaitan, iaitu garis panduan penglibatan orang Islam dalam majlis sambutan perayaan dan kepucara kematian orang selain Islam serta kunjungan dan penganjuran masjid rumah ibadat selain Islam. Panjang garis panduan itu yang disebut pada seminggu 2 minggu yang lepas lah. Banyak respon yang datang daripada cadangan tersebut oleh JPM, dan akhirnya kita fast forward, saya ramai yang dah baca bahawa pendek cerita PMX dan juga jemaah menteri bersetuju bahawa JAKIM boleh bagi nasihat kepada orang Islam, tetapi ia tidak bersifat dasar, dan maka garis panduan itu sendiri mungkin kurang menyengat ataupun kurang relevan lagi lah. Ini mungkin salah satu cara untuk basically kata apa yang Menteri Agama cuba cadangkan itu, nampaknya Kabinet tidak bersetuju secara total, tapi masih memberikan hak kepada JAKIM untuk bagi nasihat. Bagi saya macam selama ni pun JAKIM boleh bagi nasihat. So basically kalau nak buat dasar tu tak jadilah. KJ, sentiasa bila kita komen ulas isu-isu macam ni, dia akan jadi isu identity politik, isu soal adakah kita cukup iman dan sebagainya. So pada pandangan saya ini salah satu realiti apabila kita membirokrasikan agama dekat negara macam Malaysia. Pada pandangan saya peribadi, saya lebih gemar dan lebih dekat kepada pandangan bahawa saya yakin kepada orang Islam untuk dengar nasihat, baca nasihat, dan semata-mata untuk pergi ke rumah ibadat itu, kalau ikut nasihat golongan agama bahawa apa yang kita boleh buat dan tak boleh buat di lokasi tersebut, itu sudah memadai bagi saya. Ya, saya nak menyentuh isu ni daripada sudut yang sedikit berbeza. Yang pertamanya dari segi keperluan untuk bangkitkan isu ini. Sebab saya rasa apa yang boleh dijawab, sebab ini datang daripada soalan parlimen. Soalan parlimen yang ditanya kepada Senator Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar, iaitu Menteri di Jabatan Perdana Menteri dalam kurungan Hal Ehwal Agama Islam, menjawab soalan lisan di Dewan Rakyat, dan dia kata JAKIM sedang memuktamadkan satu garis panduan khusus. Ya. So bila dia jawab begitu, of course orang yang tak tahu menahu tentang garis panduan yang sedia ada akan melenting, isu ni akan meletup, dan saya sedih sebab isu ni meletup dengan seperti biasa kurang empati daripada semua pihak. Kalau saya di peringkat di pihak menteri pada hari tersebut dan ditanya soalan lisan ni, saya akan rujuk kepada
satu keputusan muzakarah Jawatankuasa Majlis Jawatankuasa Fatwa Majlis Kebangsaan bagi hal-hal Islam, agama Islam pada 12 hari bulan April tahun 2005, iaitu garis panduan orang Islam turut merayakan hari kebesaran agama orang bukan Islam. Dah memang ada pun. Saya akan kata memang dah ada garis panduan yang telah pun dikeluarkan oleh muzakarah Majlis Fatwa Kebangsaan, dan kriteria-kriterianya adalah seperti mana sedia ada, majlis tersebut tidak disertakan dengan upacara-upacara yang bertentangan dengan akidah Islam, benda-benda yang biasalah. Dan saya kata saya rujuk kepada benda ni dah wujud sejak 20 tahun yang lepas. And finish. Dan kita harap bahawa tidak ada kekeliruan. Umat Islam boleh merujuk kepada garis panduan ini yang bukan undang-undang tetapi garis panduan. Dan orang lain pun tak boleh nak kata this is encroachment, this is trying to teach tapi itu yang KJ sebut tu, ini bukan undang-undang. Bila isu ni bangkit, dia seolah-olah menjadi dasar yang boleh sebab tu saya kalau saya di tempat dia, saya akan kata memang dah ada garis panduan. Dan garis panduan ini adalah dikeluarkan oleh muzakarah Majlis Fatwa Kebangsaan, the highest fatwa council. So dah ada garis panduan, terpulang kepada anda lah untuk, dan JAKIM dan sebagai Menteri Agama, dia memang bertanggungjawab untuk memastikan bahawa orang ramai tahu tentang garis panduan ini. Saya rasa tak salah di situ. And you cannot say that just because the minister is telling people about the garis panduan that they somehow nak force, somehow itu menjadi dasar, somehow itu menjadi ini muzakarah, ini pandangan. Pandangan. Dan anda, kita harap sebagai seorang Muslim, anda akan ambil pandangan dan ikut fatwa dan juga garis panduan ini. So to me, I think menteri dia cuba respon kepada keadaan dan politik mungkin semasa. Dia kata jawatan garis panduan ini perlu dikemas kini. That's where I think unnecessarily draws fire. Kemas kini satu hal je, tapi kenapa ada pihak yang mungkin kurang selesa adalah apabila dia dah tahu garis panduan sedia ada wujud. Bila dia sebut sekali lagi, maka ada andaian bahawa ia akan menjadi lebih daripada semata-mata guidance, lebih kepada dasar, mendekati dasar. Sebab itu PMX sendiri kena respon, ia bukan dasar. Bila PMX kena respon macam tu, bermakna PMX sendiri sedar bahawa ada sebahagian orang yang anggap itu akan menjadi satu dasar. Dan bila ia menjadi satu dasar, that's something else, because that's encroachment into, to the point where government tells you what you can do, what you cannot do, where you can be, where you cannot be. Saya rasa di situ yang ada pihak yang kurang selesa. Bila baca balik kenyataan yang dibuat oleh menteri, I don't think that he ever said that. Yeah, so dia lebih kepada bagaimana respons itu diframe ke arah itu juga. So saya cuba berlaku adil kepada menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dia masih merujuk kepada garis panduan, tetapi it became the snowball effect. Dia jadi lebih besar, dan ada orang yang baca kenyataan dia dan basically put words in his mouth to say that it is going to be a dasar. Kalau kita baca dia punya jawapan dekat parlimen, ada tak dia kata dia dasar? Tak ada kan? So saya merasa bahawa sepatutnya dia just rujuk kepada garis panduan yang sedia ada, tetapi dia juga menjadi mangsa keadaan jugalah dalam hal ini. That's my view anyway. Tapi bila PMX dah kata ia bukan menjadi dasar, ada pihak yang kata kenapa ia tidak jadi dasar. Jadi memang ada konstituensi. Ada pihak yang akan lebih gemar semakin didasarkan garis-garisan panduan ini menjadi lebih daripada garis panduan menjadi satu dasar kerajaan ataupun dasar pihak yang berkuasa. Dan di situlah ada perbezaan pandangan lah barangkali apakah yang sesuai sesebuah kerajaan buat bila berkaitan dengan hal-hal ini, ataupun apakah had dan limits. So just so that kita accurate Syarul, perenggan terakhir jawapan menteri, sebab ini jawapan lisan, so dia jawapan yang dah ditulis dalam skrip. Garis panduan ini juga melengkapi garis panduan 2005, so ada upgrade sikit lah, dan masih boleh dijadikan sebagai panduan.
Mana-mana yang dalam garis panduan lama bertentangan dengan yang baru, maka garis panduan yang lama tidak akan terpakai sebab ada beberapa perkara yang updated lah, updated. Tetapi dia sebut boleh digunakan sebagai panduan. So I mean, I have to feel a bit for him lah. You know, so saya faham apa kritikan yang dibangkitkan oleh Syahrir dan sebagainya, the encroachment soal seolah-olah ini adalah dasar dan arahan dan halangan dan sebagainya, but bila saya baca di punya kenyataan, it's not like that. It never was meant to be that. Okay, ya, dari segi Menteri Agama itu sendiri mungkin menjadi mangsa keadaan, tetapi perbincangan dan perbahasan tentang sama ada ia perlu lebih menjadi daripada semata-mata garis panduan dan menjadi yang lebih khusus, yang lebih ada bite di belakang, itu memang wujudlah, dan di situlah isu yang kita barangkali cuba komen dan ulas tanpa terlalu spesifik. Tapi ada juga Syaril, I mean just perkara yang terakhir tentang isu ni lah, ada juga yang berpendapat, dan ini saya kurang selesa, tolak ke tepi soal dasar dan ini menjadi arahan, seolah-olah arahan daripada religious bureaucracy. Tapi ada juga yang kata tak perlu langsung garis panduan. That Muslims know what to do. Saya rasa saya tak selesa dengan pandangan tersebut sebab ya, mungkin sebahagian besar daripada kita tahulah kalau pergi contohnya majlis perkahwinan, orang kawan yang beragama lain, what we can do, what we can't do in the church, if they're singing hymns and stuff like that, don't join and all that. But is it wrong to have guidelines so that people, so it's clear? I think, saya rasa isu ni adalah ilmu, dan kita yang tak cukup ilmu tu kena sentiasa cari ilmu. Yang menjadi persoalannya, ilmu jugalah. Ya, betul. Tapi maksud saya KJ adalah bila orang mengkritik kenapa kerajaan perlu menjadi, that is also an argument, because ada saja saudara kita yang duduk di negara lain yang tidak ada pembirokrasian agama. Adakah iman mereka kurang? Adakah ilmu mereka kurang? Tidak. Tetapi mereka mempunyai saluran untuk belajar tentang apa yang sepatutnya, tetapi keputusan itu, dosa pahala tu dia pegang lah. Jadi itu yang saya rasa orang, jadi kadang-kadang bila kita soal ataupun bincang tentang hal ni, terlalu cepat sangat orang kata kalau soal ni maknanya you tak fikir Islam tu penting. Tidak. Maksud saya adalah what is the right and proper role of government, of the state. Sebab banyak tempat, tanpa kita namakan mana-mana negara KJ, mungkin bila kita cakap tentang Trump, kita akan tersebut negara-negara tertentu yang mana sesebuah pemerintah boleh kontrol institusi agama itu, and that's where the slippery slope. Agree. And dia membawa kepada benda yang jauh daripada agama sebenar. So this is a I suppose more philosophical question about how do you use agree the state. The point of that you're trying to make is that di negara-negara lain di mana tidak ada birokrasi agama, ada cara ada majlis agama dia untuk menyebarkan ilmu tersebut. But I suppose the counter there, Syaril, is that kita negara di mana memang dah ada birokrasi agama. So what do you expect JAKIM to do? They have to do this. Ini memang kerja JAKIM. I have no problem kalau dengan majlis fatwa dan segalanya yang menceritakan dan memberikan guideline, itu satu sumber yang kita pegang lah. Tapi there is a question of how far that goes lah. Itu saja. Sure. So saya rasa kita rumuskan dengan mengatakan bahawa mungkin jawapan itu boleh dibuat dengan cara yang lebih merujuk kepada jawatan garis panduan yang sedia ada. Kata ini bukan benda yang baru, tetapi juga pada masa yang sama saya rasa Menteri Agama sendiri telah menjadi mangsa keadaan di mana ada beberapa makna yang di-impute kepada kenyataan dia yang saya rasa niat dia bukan begitulah. Ya, faham. Itu saya terima. Okey, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 143 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh Bursa Goldina.
Bursa Goldina adalah sebuah app your go-to for gold oleh Bursa Malaysia yang boleh dimuat turun di Apple Store dan juga Google Play Store, dan melalui aplikasi ini anda boleh melabur dalam aset emas, membeli, menjual, memindahkan dan juga redeem physical gold melalui apps ini saja. Apps ini sangat mudah untuk diguna dan spread dia sangat kompetitif berbanding dengan pasaran. Dan untuk mereka yang rasa emas ni adalah satu benda yang nilai terlalu tinggi, you can start investing for as low as RM10 Malaysia. What else can you do on this app, Syaril? Bukan hanya boleh beli, boleh transfer dan sebagainya, tapi bukan hanya beli daripada Bursa Goldina, tapi boleh beli sesama sendiri. Maknanya kita ada satu skim yang bernama jual beli dengan syarat tersendirilah. Dagangan. Maknanya dagangan tu dia boleh dagang dengan secondary market yang lebih cepat ataupun kod harga kat situ dan orang lain boleh beli. Jadi ada secondary feature juga untuk mereka yang nak buat perkara tersebut. Tapi yang paling bagus tentang aplikasi ni, saya dah download KJ sambil kita buat episod. Belum beli lagi, dah download. Saya tengok bila saya nak cuba main gunakan aplikasi tersebut, memang nampak sangat-sangat user friendly, dan saya yakin itu juga sebabnya ramai yang memberikan komen dalam the App Store juga yang mengatakan benda ini adalah satu produk yang sangat mudah dan user friendly. Syariah compliant seperti yang kita sebut tadi, pelaburan emas yang berlandaskan syariah. Dan juga apa lagi KJ yang bagus tentang aplikasi ini? Aplikasi ini juga membolehkan anda buat penebusan tunai segera pada bila-bila masa. So dia bukan lock in, dan seperti mana yang saya katakan tadi, competitive spread. Jadi jangan risau tentang harga jual beli, sebab dia memang bersaing rapat dengan harga yang boleh didapati di pasaran. Betul. Dia macam nak tukar duit lah. Bila kita nak tukar duit, kita nak pastikan spread tu tidak terlalu besar. Dan di sini untuk emas ini, untuk Goldina, begitu juga untuk Bursa Goldina. Dan sekali lagi khas untuk pendengar dan penonton setia, keluar sekejap, anda boleh dapat 0.03 emas tambahan percuma kalau anda guna kod BGDXKS di aplikasi Bursa Goldina daripada 13 hari bulan Februari hingga 31 hari bulan Mei nanti, dengan minimum pelaburan RM100 terhad untuk pengguna baru saja. So open up your account, RM100, dan anda akan dapat 0.03 gram emas percuma tambahan dengan menggunakan kod BGDXKS. Tepat sekali. Alright. Okey, segmen terakhir KJ. Kita pergi ke luar negara, terutamanya berkenaan dengan Trump, yang kita buat nota kat sini tentang Gaza dan pengambil alihan Gaza yang kita sudah tentu akan bincang. Tapi sebenarnya bila nak bincang tentang Trump ni bukan satu isu lah. Terlalu banyak perkara yang dia buat dalam hanya minggu-minggu pertama menjadi presiden. Daripada dia nak buang pekerja-pekerja Persekutuan Amerika Syarikat dengan Elon Musk dan juga Dodge yang kita bincang dalam episod Kena Soal tempoh hari, meletakkan tarif yang tinggi terhadap negara-negara yang sepatutnya menjadi kawan-kawan dia. Canada, to a lesser extent I suppose Mexico, Kesatuan Eropah pun macam sudah bersedia untuk satu round tarif. Terbaru besi, keluli dan aluminium. Besi, keluli dan aluminium 25%. Apa lagi dia buat? Dia kata dia nak rampas tanah orang. Sebelum dia nak rampas tanah Gaza, dia nak ambil Greenland dulu. Kemudian dia tukar terusan Panama. Apa lagi? Dia mencabar kedudukan mahkamah tertinggi di Amerika Syarikat, Supreme Court, yang ramai ataupun banyak yang sudah pun keluarkan kenyataan-kenyataan dan keputusan untuk menghentikan ataupun membatalkan arahan eksekutif dia. Executive Order President of the United States ni, barangkali sebelum ni tak ada siapa akan pertikaikan bahawa the courts can still say no kalau dianggap arahan tersebut adalah arahan yang bercanggah dengan perlembagaan Amerika Syarikat. Tapi dah ada ura-ura bahawa silap dia tak nak ikut pun apa yang dicakap oleh Mahkamah Persekutuan atau Mahkamah tertinggi lah, Supreme Court.
apa lagi, dia buat meme coin untuk membolehkan orang bagi duit kepada entiti yang dia akan beruntung daripada kedudukan sebagai presiden, so profiting from his position. Dan of course yang kita nak barangkali bincang lebih panjang, ethnic cleansing in Gaza. And today KJ dia dah bagi kata bahawa kalau tebusan Israel tidak dibebaskan oleh Hamas seperti mana yang dijanjikan, dan Hamas sudah memberi isyarat bahawa mereka menghentikan proses itu buat seketika disebabkan Israel sendiri melanggar syarat-syarat. Tapi untuk Trump, kalau you tak lepaskan the Israeli hostages, maka all hell will break loose. So banyaklah, every day there's new boundaries he crosses. I don't know KJ, saya rasa macam memang ketamadunan kita manusia ni, kadang-kadang kita go through history and there's a saying, right? Those who don't learn history are doomed to repeat it. But I wonder, I was having conversation yesterday, mungkin bukan orang tak belajar daripada sejarah, tapi orang yang belajar tu dah meninggal. Jadi kalau kita tengok architecture of the world yang wujud selepas Perang Dunia Kedua itu, di mana ada lebih semangat untuk kerjasama, untuk mengerakkan perang, untuk memastikan ada rules based order walaupun ada hypocrisy on the way. But this time you have a US president who basically thinks that all of that is just stuff we can put aside. And I don't know, this world is going to be in a very brutish period untuk tahun-tahun yang mendatang. It also feels to me like we are working through a modern tributary system di mana dia nak orang datang melutut pada dia, bagi kepada dia sebab dia adalah maharaja pada ketika ini. Dan siapa yang tak buat perkara tu, dia akan punish. Well, saya rasa soalan yang paling besar adalah masih belum terjawab lagi, tapi sedang dijawab pada setiap hari kita mendengar kenyataan dan juga tindakan daripada Trump di Amerika Syarikat, adalah sama ada dia serius untuk melaksanakan 100% apa yang dia cakap. Itu masih lagi kita tak tahu, Syaril. Sebab kalau dari segi tarif dia dah mula, tetapi kalau tak silap saya, dia bagi penangguhan kepada Canada dan Mexico selama sebulan kalau tak silap saya. On Greenland, on Panama, a lot of banyak menyalak tetapi belum lagi gigit. So a lot of people, ramai penganalisa yang masih lagi berpendapat bahawa ada setengah benda dia akan buat dan ada setengah benda yang seperti mana yang disebut oleh penyokong-penyokong Trump merupakan taktik untuk negotiating tactic lah. Maknanya kalau engkau tak buat benda ni, aku akan ugut dengan satu harga yang sangat-sangat tinggi lah. So datang balik kepada pandangan Syaril bahawa negotiating tactic itu memang sebahagian daripada satu sistem tributary, sistem di mana orang akan berlutut ke depan dia lah untuk kata jangan kenakan tarif kepada saya akan bagi apa saja yang you nak. So the full brunt, kesan sepenuhnya daripada apa yang Trump cakap ini belum lagi kita rasai, dan kita tak tahu sama ada kita akan rasai sepenuhnya sebab we don't know how far he's going to go. Dan ini datang kepada isu yang saya rasa kita nak bincang dengan lebih lanjut lagi, iaitu cadangan Trump bagi Amerika Syarikat untuk mengambil alih dan membangunkan semula Gaza. Dan ini satu cadangan yang telah pun dibuat sewaktu lawatan daripada Benjamin Netanyahu, Perdana Menteri negara Zionis Israel, ke Washington DC. Dan dalam sidang media, Trump basically secara spontan, sebab saya nampak Netanyahu pun agak terkejut dengan cadangan tersebut, kata bahawa dia mencadangkan supaya Amerika Syarikat mengambil alih Gaza dan bangunkan Gaza sebagai satu Riviera of the Middle East, sebagai satu resort, maybe like resort yang dibangunkan oleh Trump sebagai seorang pemaju hartanah. Dan dia cadangkan supaya 2 juta rakyat Palestin yang duduk di Gaza, yang sedang kembali ke tanah dan juga ke rumah masing-masing yang telah pun dimusnahkan oleh Israel, boleh pergi ke negara lain, termasuk negara Jordan, negara Egypt, dan
dia tak kata siapa, tetapi rumah-rumah baru yang lebih baik akan dibina untuk rakyat Palestin ini. Dan kerja-kerja, peluang pekerjaan akan ada untuk rakyat Palestin ini, dan mereka hanya perlu tinggalkan Gaza, iaitu tanah mereka sendiri, watan mereka, dan US akan bangunkan Gaza, dan the people of the world akan duduk di Gaza, dan Gaza akan jadi this playground of the global rich and famous. Dubai lah basically. Well, something like that. Tetapi saya tak tahulah Syaril, because logik Trump ini, dia kata kita akan cari rumah yang lebih baik untuk anda balik sekarang ni pun Gaza tak ada apa, semua dah dimusnahkan, dan kita akan cari tempat yang lebih baik untuk anda. Satu, Trump ni seolah-olah dia tak faham nilai tanah air untuk orang. Sebab sebahagian besar daripada orang yang waras lah Syaril, dia akan lebih suka pergi ke tanah air dia sendiri berbanding dengan menjadi seorang pelarian yang tak tahu siapa akan bina rumah, tak tahu siapa akan bagi peluang pekerjaan, dan terima bulat-bulat tawaran tersebut. Yang kedua, Trump juga dia buta sejarah. Macam Syaril katalah, dia orang yang tak belajar sejarah ni akan mengulangi sejarah. Dia buta sejarah bahawa cadangan dia adalah sesuatu yang menimbulkan historical trauma bersejarah yang sangat besar untuk rakyat Palestin. Pada tahun 1948, rakyat Palestin diusir keluar daripada Palestin. Daripada tebing barat, West Bank, dan daripada Gaza. Pada waktu itu saya rasa tak sampai 1 juta orang Palestin diusir keluar untuk mewujudkan the state of Israel. Pada waktu itu, apa yang dikenali sebagai Nakba, diusir keluar, dihalau keluar daripada rumah mereka, daripada tanah mereka, daripada tanah air mereka. Dan sampai ke hari ini, mereka menjadi pelarian. Duduk di kem-kem pelarian, sama ada di Jordan, di Egypt, di Mesir dan sebagainya, membesar di kem-kem pelarian. Dan Trump tak pernah fikir bahawa trauma sejarah ini akan berulang, dan orang Palestin, Gaza yang dengar tawaran ini, dia tak akan fikir bahawa there's going to be a shining condominium being built for me in Beirut or in Sharm el-Sheikh or in Cairo, but I'm going to end up in a dingy refugee camp in the Bekaa Valley in Lebanon, because that's what happened. Dan Trump dah cakap bahawa tidak ada hak untuk kembali, no right of return. Kalau you keluar, once you're out. So sama juga dengan pelarian Palestin yang ada pada hari ini. Mereka tuntut supaya ada right of return yang dinafikan di bawah semua perjanjian. Tidak boleh pulang kepada tanah dan juga tapak rumah asal mereka. Ya, saya membaca satu ulasan yang mengatakan kalau nak buat Palestin ataupun Gaza sebagai apa sajalah Riviera ke apa saja pun, kalau benda tu milik Palestin, boleh lagi nak bincang. Tapi ini mengusir untuk buat satu projek yang orang Palestin pun tak pernah cakap dia nak macam tu. Jadi di sini memang satu benda yang memang ditolak oleh rakyat Gaza dan saya rasa manusia yang rasional tentang apa yang menjadi hak sesebuah kelompok yang telah lama merana di bawah satu rejim yang tidak memberikan kemerdekaan kepada mereka. Persoalannya barangkali ialah adakah KJ, dan kita boleh bincang, adakah KJ rasa benda ni akan berlaku? Apa yang sebenarnya akan berlaku? Nak kata kita rasa dia akan berjaya usir kepada semua rakyat Gaza, saya rasa tidak akan berlaku dengan sendirinya. Maka adakah sesuatu yang lebih yang kurang drastik daripada itu tapi masih teruk untuk orang Gaza juga boleh wujud? Misalnya katakanlah satu occupation yang membabitkan Amerika Syarikat sendiri, which will be go against what Trump said before, sebab dia tak nak, he wanted to end wars and he didn't want America to be part of wars. Tapi dia juga contradict himself because he said the US presence is dia tidak rule out lah kemungkinan kuasa dan juga tentera Amerika Syarikat terbabit. Itu salah satu option yang mungkin kurang drastik daripada mengusir tapi menekan lebih banyak lagi Gaza. Kedua ialah nampak macam saya risau ada satu situasi di mana dia menjadi Presiden Amerika Syarikat yang pertama menolak two-state solution, iaitu dalam erti kata lain menolak hak rakyat Palestin untuk mendapat sebuah negara. Selama ini walaupun
presiden-presiden Amerika Syarikat lain pun tidak membantu, tetapi at least at the stated policy level itu yang satu outcome yang hendak dicapai. Tapi di sini mungkin saya tak terkejut kalau dia sampai satu tahap dia kata tak payah, Palestinians don't need a state, they can go to Egypt, they can go elsewhere. Di situ akan mencabar adakah negara-negara yang bersekutu dengan Amerika Syarikat akan berani bangkit untuk mengatakan mereka tidak bersetuju. Dalam hal ini juga nombor 3 selain daripada 2 perkara tersebut ialah apakah respon daripada negara-negara Arab sekeliling yang mana selama ini ada syak wasangka bahawa mereka sebenarnya tak semua benar-benar solidariti dengan Palestin. Kalau dah sampai satu tahap bahawa mereka sanggup untuk menormalisasi hubungan dengan Israel meskipun tidak ada kemerdekaan untuk Palestin, then I think it's even more clear and terdedah bahawa agenda nasionalis negara-negara tertentu melebihi agenda kesatuan umat Islam ataupun manusia. Just berkenaan dengan isu tu Syaril, saya rasa saya setuju, tetapi kita ambil 2 kes lah. Kita ambil kes Arab Saudi dengan kes Jordan. Mereka bukan hanya melihat kepada kepentingan negara mereka, yang apa yang mereka boleh dapat daripada Amerika Syarikat dari segi security guarantees, dari segi sumbangan, dari segi pelaburan ataupun aid dan sebagainya. Tetapi if I'm King Abdullah or Crown Prince Muhammad bin Salman, I'm also going to think about the survival of my royal house. Sebab kalau saya buat tindakan yang jauh berbeza daripada sentimen di negara masing-masing, don't assume that the Hashemite kingdom, monarchy, or the House of Saud cannot crumble if they are out of sync with the people. So sebab itu saya nampak contoh King Abdullah, Raja Abdullah baru jumpa dengan Trump hari ni ataupun semalam. Dia cakap bahawa Jordan tak sanggup untuk terima pelarian-pelarian ni. Kalau Gaza diambil alih oleh Amerika Syarikat dan mengharapkan Jordan ambil sejuta daripada Gaza, he said no. Tetapi Trump push back, kata he will convince King Abdullah lah. But King Abdullah is mindful of the fact that satu, kalau dia setuju terima, dia setuju kepada dasar Amerika Syarikat, dan yang kedua akan ada kesan kepada orang yang sedang ada di Jordan, sama ada Jordanian sendiri ataupun Palestinian refugees in Jordan. Dan Jordan sebenarnya majoritinya pun dah pelarian Palestin. Yes. Bukan orang Jordan yang asal. So kalau dia setuju dan dia tak boleh push back kepada ally dia sendiri, Amerika Syarikat, then the Hashemite monarchy is in trouble. Yeah, so that's basically the Sami Hamdi position kan. Basically kalau yang menuntut Sami Hamdi, dia sentiasa memberikan pandangan yang optimis bahawa rakyat Islam sendiri di negara Arab akan memaksa pemimpin dan pemerintahnya terpaksa akur kepada sentimen di bawah. So I think there's, of course, ada logik di situ, sebab itu mereka masih at least publicly say certain things yang in line dengan what dia. Tapi at the same time KJ, this is where berkait sikit dengan perbincangan kita awal tadi. Apabila kuasa dipusatkan kepada seseorang ataupun sekelompok pemerintah, dan di situ mereka boleh kontrol tokoh agama mana yang boleh bercakap, apakah skrip yang tokoh agama tersebut, imam tersebut boleh sebut, boleh cakap. Sami Hamdi pun beri beberapa contoh-contoh tertentu di mana dalam khutbah Jumaat misalnya, dan juga apa saja syarahan agama oleh mufti, imam-imam tertentu, tokoh-tokoh agama yang legitimated by the king, ada skrip tertentu. Misalnya, janganlah kamu mencabar kebijaksanaan pemimpin kamu dalam hal-hal yang kamu tidak tahu. You see where this is going? Sebab itu saya sentiasa berwaspada apabila kita meletakkan kuasa yang terlalu dipusatkan sebuah pemerintah atas kononnya nak menjaga agama, tapi akhirnya boleh disalahguna. Dan di sinilah dalam hal perjuangan Palestin dan sebagainya, ada hujah yang saya rasa tak boleh kita sangkal bahawa pemimpin-pemimpin negara Arab sendiri sanggup untuk mementingkan hal-hal lain, sama ada kepentingan negara masing-masing ataupun kedudukan sendiri, lebih penting daripada pushback on things that got to do with Palestinian rights.
Just and by repeating lah, nak mengulangi point tu, setuju, tetapi dalam mementingkan diri sendiri, mereka juga faham bahawa ada risiko kepada kelangsungan diri sendiri itu. Kiranya mereka, but because they have so much power, they allowed to do, they can maneuver a lot, and they're not a democracy, dia tidak perlu dipilih oleh rakyat. But revolutions have happened, assassinations have happened, Arab Spring has happened in that part of the world. So I think they are mindful of that. Balik kepada just the final point on apa Gaza ni yang saya sebutkan tadi, what is the end game. Saya rasa dia tak akan ambil alih lah, sebab itu menentang dasar Trump, iaitu anti military intervention. Tetapi dia akan mewujudkan persekitaran yang sangat-sangat hostile kepada kelangsungan kehidupan orang Palestin di Gaza. So dia akan bagi tahu Netanyahu, okay, our end point is memang nak usir keluar, sebab dia dah sebut ini is better that they are out, dan dia akan menggalakkan Israel supaya mengepung Gaza seperti mana yang mereka buat. And now if there's a blockade of Gaza now, Syaril, after months of this genocide, kesannya lagi teruk daripada blockade sebelum ini. Kalau blockade sebelum ini, essential services were happening in Gaza. Now they have to rebuild. Bayangkan dalam tempoh untuk membina semula Gaza, tetapi dikepung dan blockade itu wujud. Bahan asas tak boleh masuk. Bahan binaan tak boleh masuk. Segala benda tak boleh masuk. Create an inhospitable Gaza that people have no choice. So itu yang negara seperti Malaysia dan kita di Malaysia ni perlu waspada. Mungkin tidak akan ada satu das tembakan pun daripada Amerika Syarikat, tetapi mereka akan choke off Gaza sekarang ni sehingga orang tak boleh hidup di Gaza lagi. And this is kalau kita tengok Ben-Gvir, Smotrich, even duta baru Amerika Syarikat kepada Israel, mereka merujuk kepada West Bank bukan sebagai West Bank, tebing barat, Judea and Samaria, iaitu nama yang diberikan kepada kawasan tersebut sekiranya kawasan itu berada dalam wilayah Israel. So it's clear. Maybe just close off this discussion, KJ, briefly dalam hal Trump ini dan apa yang mungkin Malaysia perlu bersedia, bukan hanya semata-mata soal Gaza tapi secara keseluruhannya. Saya harap juga bahawa dalam tahun kepemimpinan ASEAN oleh Malaysia, kita boleh gunakan kesempatan ini untuk tunjuklah what's Malaysian leadership dalam hal-hal berkenaan dengan tarif, dalam hal-hal berkenaan dengan perang perdagangan dan sebagainya. It's going to be tough. It's going to be tough sebab kalau Trump masih lagi dengan cara dia, kita buat macam mana pun dia masih akan buat perkara tertentu. Tapi ini satu ujian besar untuk PMX dan untuk Malaysia. Bagaimana ASEAN tu boleh relevan dalam segala perundingan itu. Sebab kalau setiap negara dalam ASEAN buat hal sendiri dan terus kepada Amerika Syarikat tanpa menggunakan langsung landasan ASEAN itu, saya khawatir maka itu yang memudahkan untuk Amerika Syarikat basically pecah perintah lebih kurang untuk pit each other against one another, right? Contoh, apabila sekarang ini negara-negara tertentu termasuk Malaysia dan Vietnam mempunyai surplus, mempunyai lebihan dagangan bersama dengan Amerika Syarikat, dia tak suka benda tu sebab bila kita ada lebihan dagangan, mereka ada defisit dan dia attack negara-negara yang ada defisit, termasuklah Vietnam terutamanya dan Malaysia. Apakah kaedah untuk contoh dua negara itu berbincang, apakah posisi yang baik dan naratif yang baik yang kita nak buat bila kita runding dengan pihak Amerika Syarikat, dan bukannya masing-masing hanya jaga periuk sendiri, because di situ yang dia boleh mencari-cari dalam ASEAN ini untuk dapat kepentingan untuk dia dan akhirnya kita semua rugi. Okey, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Bursa Goldina, pilihan emas anda. Dapatkan aplikasi Bursa Goldina sama ada di Apple Store ataupun di Google Play Store dan mulakan pelaburan emas dengan Bursa Malaysia serendah RM10 sahaja. Anda boleh buat pelaburan dalam aset emas dan boleh buat penembusan tunai segera pada bila-bila masa. Kembangkan potensi emas anda dengan selamat. Tebus setiap 4.25 gram emas digital untuk dapatkan dina emas. Dan yang paling penting untuk musim perayaan nanti, kirim emas kepada yang tersayang melalui telefon anda. Jangan lupa download Bursa Goldina, pilihan emas anda, dan gunakan kod BGDXKS
untuk mendapat satu tawaran khas yang telah pun kita sebut tadi. Terima kasih. Okay.